Wah, besar kan pokok apple ni. Tengok tak buah apple dia pun. Uh, merah. Nampak macam dah masak. Orang kata apa? Ranum kan? Ini kalau dapat makan ni. Uh, sedapnya. Uh, sedapnya kau dapat ni. Ha? Huh? Huh? Kau kawan. Apple. Wah. Kejap. Macam mana dia boleh jatuh? Tadi dia dekat atas pokok. Ni dia jatuh. Magic tak? Ah, ha, ini nak kena tanya kat Cikgu Azrina ni. Hmm. Cikgu. Oh, Cikgu. Saya nak tanya dah Cikgu. Didik TV KPM. Assalamualaikum salam sejahtera apa khabar semua selamat datang ke mendengar rendah bersama dengan saya Akmal Nazri. Ha saya pasti anda semua macam tertanya-tanya kan. Akmal, sedap ke buah hyper tu? Sedap apabila ia sudah dibasuh. Ya. <laughs> Okey, tapi saya pasti anda juga macam tadi abang Akmal cakap. Ha cikgu uh, a siapa? Ah ha, kalau nak tahu siapakah cikgu yang akan mengajar kita kali ini, jom kita tengok profil guru hari ini. itulah dia guru yang akan mengajar kita kali. Tapi sebelum saya nak jemput dia, saya nak memperkenalkan terlebih dahulu jurubahasa isyarat kita iaitu Cikgu Kulina. Apa khabar Cikgu Kulina? Sehat? Ha, sentiasa ceria Cikgu Kulina sebagai jurubahasa isyarat kita kali ini. Baiklah, inilah dia murid, -murid semua. Cikgu Azlina yang akan mengajar kita kali ini bagi mata pelajaran sains. Cikgu apa khabar cikgu? Alhamdulillah. Haa. Baik. Akmal, cikgu, apa khabar? Khabar baik cikgu. Tadi saya jumpa buah apa cikgu? Jatuh daripada pokok cikgu. Ah, saya dengar macam-macam soalan tadi Akmal tanya tadi. Ah, ini Haa. yang saya nak tanya tu macam mana ya pada pokok tu cikgu buah apa boleh jatuh cikgu? Ha. ha. Saya sebenarnya di sini bukan nak jawab soalan-soalan Akmal tu. Oh. Saya apa yang saya nampak ialah saya nampak Akmal ni mempunyai ciri-ciri seorang saintis. Ha, ya. Wah. Ha, murid-murid, apakah dia ciri-ciri seorang saintis? Antara antara ciri-ciri seorang saintis banyak bertanya. Oh. Ha, semua benda nak tahu. Betul ha, cikgu. Kenapa kenapa uh, pokok apple saja daun uh, buat apple saja ha. tapi uh, macam-macam benda yang ditanya kenapa buah apple ni boleh jatuh dari atas ke bawah Betul. Ha, kenapa bukan jatuh ke ke, ke, ke atas ke atas ha, ke kan ah kan? ha. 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 tapi cikgu apa kaitannya dengan kita bermain pelajaran sains kali ini cikgu Aslina ha jadi untuk menjadi seorang saintis ah uh -huh. ha, mestilah asas-asasnya kena kuatlah ha. Okay. Ha. kan kita biasa dengan saintis ni Uh, macam men menjalankan penyelidikan ah uh, berada di makmal mm -hmm. uh, Walau bagaimanapun jangan kesempitkan skop pemikiran kita bukan semestinya saintis tu mesti orang pakai ah mm -hmm. uh, lab coat berada ada di makmal sepanjang <laughs> masa Betul. bukan eh mm -hmm. uh, macam tadi duduk bawah pokok apple pun boleh ada sifat-sifat saintis tu dah ada ha, pada diri Abang Akmal tadi. Terima kasih Cikgu. Okay. Yang mana kali ini katanya kita akan belajar pengenalan kepada penyiasatan, penyiasatan saintifik. Penyiasatan saintifik. Oh, dah makan buah apa, apa ni lain macam ni saya Cikgu. <laughs> <laughs> dah jadi orang putih lah tu kot. Okey. Okay. Jom kita mulakan kelas kita. Silakan okay. Cikgu. Okey, so hari ini kita nak lihat makmal sains kita. Ha, hmm. Di form 1 ni murid-murid baru masuk sekolah menengah. So Betul. kita nak berkenalan dengan makmal sains. Jadi apakah radas-radas biasa yang ada di makmal sains kita? Hmm. Okey. Ha, antara ha, radas yang boleh digunakan untuk mengisi bahan kimia ialah cuba akmah tunjuk saya sebut tabung uji. Ha, mana tabung uji? Tabung uji. Nah, depan ya. mata saya ni. Ah ha, angkat tabung uji? Ha. Angkat tabung uji, cikgu. <laughs> Banyak ini. ni, cikgu. Ha, mana di sini. satu ni. Ha, di sini. Ini. Haa. Abang Akmal dah lama Haa. ni tinggal perempuan ni. Okey. Lama dah cikgu. Ah, tabung uji kita ada bikar. Ah, okay, kita ada bikar. Angkat kita ini. ada kelalangkun. Ah. Yang segitiga ya, kelalangkun. Ah. Kelalang, kelalang dasa lepe. Ada yang lepe punya yang ya. ni cikgu. ah, ini semua radas yang digunakan untuk mengisi bahan kimia. Ah. Okey. Kemudian kita ada radas untuk memanaskan bahan kimia. Itu saya ah. tahu je. Ya. Ha ini dia. Ha ah. penunu bansen, orang panggil ah. kan? Ingat lagi eh, ya? penunu bansen okey ah. untuk pemanasan. Okay. Ha ah, dan radas-radas yang boleh digunakan untuk pemanasan bukan semua um, uh, macam tabung uji, tabung hmm. didih. Ah, tabung uji tak boleh digunakan untuk pemanasan tapi hmm. tabung didih boleh untuk pemanasan Bikal hmm. boleh digunakan untuk pemanasan betul ha, kemudian kita ada piring sejat uh -huh. kemudian kita ha eh uh -huh. ha, radas yang digunakan untuk menyukat padu cecair silinder penyukat depan akmal tu ha ini ha silinder penyukat ha. nampak ada tanda sengkatan tu okey kemudian kita ada buret yang di belah ya. sana Ah, ha, okey Ha buret. Okey. Di sebelah sana ya, buret sana-sana. Oh, oh, Ha. Ini, ini. Oh. Buret, ah ha, jangan tertukar dengan pipet. Ah ha, yang satu lagi tu pipet. Cuba angkat dua-dua. Okey. Ha, ini kena pakai beza. dengan rod tu, cikgu kan? Ah, ya, dengan ah. pengisi pipet. Ha, ada okay. di depan sana. Okey. Ah ha, tiga radas ni digunakan untuk menyukat isi padu cecair. Oh. Okey. Ah ha, sebab apa? Sebab ada tanda sengkatan. Ya. Okey. Ah, oh, ni kemudian, yang letak kat atas tu saja je kan. Ya, yeah. ha. untuk menyokong radas kita ada kaki ritot dan tungku kaki tiga. Yang yeah. segi tiga depan Akmal tu. Ah, ha. ha, ini dia. Ah, ha, tu ha. tungku kaki tiga. Nampak ini dia. untuk pemanasan kita ada tu. Ah, ha, kena okay. ada benda ni eh. Ha. Ha. nampak. Okey. Ha, okey. Ah, ha. kemudian ini antara radas yang biasalah kita guna. Mhm. Uh -huh. ha ah ha, dah dah beberapa radas secara asasnya yang biasa sangat biasa digunakan di makmal sains. Okey. Ha -ha. Kemudian saintis mestilah akan sentiasa um, ber, ber, mengendalikan bahan kimia. Oh seperti ini cikgu. Ha, bahan kimia. Jadi bahan kimia ni oh. kan kan ada kemungkinan bahan kimia tu bahaya. Ah ha, jadi kita perlu tahu macam mana nak tahu satu bahan kimia ni bahaya bahayanya yang macam mana? Ah dia ada, ada logo okay. dia tu cikgu ha, kan. Ah so kita ada simbol amaran. Simbol amaran. Hmm. Simbol amaran, okey? Okay. Simbol amaran yang pertama ialah merengsa. Bahan uh, merengsa. Ah ha, simbolnya seperti yang dilihat di skrin tanda X tu. Okay. Tanda pangkal Contoh bahan dia ialah kloroform. Ah, hmm, kloroform. kloroform. Okay. Okay. Kemudian kita ada bahan radioaktif. Hmm. Uh ha, -huh. tak adalah kita tak bawa lah ke makmal bahan radioaktif. Betul. Okay. Ha, simbolnya seperti ini. Yap. Contohnya uranium dan plutonium. Uh -huh. Okay. Kita ada simbol bahan mengakis. Ah ha, cuba oh. akak mah tengok. Pada botol kita ada tak simbol yang macam ni? Yang mengakis uh, ada cikgu? Ha. Ini kalau saya dapat tunjukkan. Ah ha. itu dia. Ha, tu tu tu. Simbol bahan ni maksudnya bahan ni ha. mudah mengakis. Jadi bila kita nak mengendalikan suatu bahan kimia dengan simbol-simbol tertentu ni, kita perlulah tahu dia punya langkah-langkah cara pengendalian yang betul. Yeah. Ha. Contoh bahan yang mudah mengakis ialah oh. asid pekat dan alkali pekat. Oh, ini siap betul ha. dia. Tulis, Danger, bahaya besar-besar ha. ni sini. Ha. ha. Jadi kena ingatlah simbol-simbol ni. Oh, ha, kemudian okay. kita ada ha, nampak Ui. simbol tu. Apa ha. maksudnya cikgu tu? Ah, ha. itu maksudnya bahan beracun atau toksik. Okey, kasi tak ada jangan risau. <laughs> <laughs> Okey, bahan beracun atau toksik. Okey. Ha. Ha. seperti ada mercury, mm. ha. Okey, kemudian ah, ha. bahan mudah meletup. Oh bahan mudah meletup. Jadi bila kita tahu bahan tu mudah meletup, Aa. janganlah kita letak bahan tu dekat dengan sumber api. Seperti yang ni Aa, cikgu. Ah, pada pada penunu bansen tu pun ada simbol. Cuba tengok. Oh. Ah. Mana cikgu? Oh, ni. Ah, itu bahan apa tadi? Mudah mudah terbakar. Ah. Ah tu nampak eh. tu. Ah, hmm. jangan buat main-main eh. -main, Hoi, ha? okey. Ha, Okey, ha, ini ialah bahan mudah terbakar. Eh? Okay. Kemudian, bahan mudah terbakar tadi contohnya, ha, itu dalam tu ada gas butana, gas hidrogen. Oh. Gas hidrogen juga mudah terbakar. Betul. Eh? Ha, jadi, ad, sekiranya contohnya belon berisi gas hidrogen, ha, jadi kena berhati-hati. Oh. Jangan dibawa dekat sumber api. Betul. Ha, Kadang-kadang adik-adik kita, anak-anak kita main belon di dapur. Ah, oh. dengan tak tahu bahawa dalam belon tu adanya gas hidrogen. Ah, okay. terkena pula ada api di situ boleh meletup. Letupan boleh berlaku kebakaran. Ah, ha. oh, okay. Jadi ini antara simbol-simbol bahan kimia. Ah, uh -huh. ada banyak lagi akmal simbol bahan kimia. Tapi kita di tingkatan satu. Ah, uh -huh. yang asas yang ada di makmal sains sajalah. Ah, uh -huh. beberapa yang asas tu. Okey ha, dan radas-radas yang asas. Ha, hmm. macam mana Akmal? Okay. Dah ingat semula dah ke nama-nama radas ni dengan simbol-simbol ni? Saya ingat cikgu. Ini penunu Bunsen ha. dan seterusnya. Okey. Yeah. Jadi cuba kita test sikit abang Akmal ni semula ni ha? dapat ke tak dapat ni? Oh ha? ada. Ya. Yeah. Oh, okey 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 okey. Ha? Kita test sikit tengok ingat ke tak ingat apa yang cikgu dah sebut tadi. Boleh cuba cikgu. Cuba hmm, ha. tunjukkan saya bika. Bika yang mana satu cikgu? Ha. Ini kan bika. Ah ha, betul Akmal. Hu selamat. Boleh ke bika digunakan ha. untuk menyukat isi padu cecair? Tak boleh cikgu dia kena pakai ni. Siapa ha. dia punyukat? Ah ini ini kesilapan yang biasa murid buat. Oh, you... murid oh, ah, yeah. oh. kata uh, sukat hmm. menggunakan bika. Sedangkan bika tak boleh digunakan untuk menyukat isi padu. Tak boleh. Ah, dia tak ada tanda senggak tan. Ah, yang ah. boleh hanya silinder penyukat. Salah ah, satunya yeah. lah kan? Ah, ah, silinder penyukat. Bika ah. cuba tengok. Tak ada tanda senggak tan yang, yang detail itu. Tak? tak ada. Perbezaannya. Ah. Betul, Cikgu? Yeah. Kalau kita minta 70 ml ke kan? Hmm. Ah, mana 70 ml kat situ? Ah, ya, yeah. pada bika. Bika ah. gunanya untuk mengisi bahan kimia bukan menyukat isi padu cecair. Betul. Okey. Ha. ha cuba uh, tunjukkan saya. Ha. Biuret. Ah, ah, ya, biasa murid bertukar antara biuret dan pipet. Ah, ini senang je dia macam huruf T pun ada. Ah, ah pipet itu tapi... tu hanya ada takduk satu sahaja tanda ni. Senggatan. Betul tu. Ah, bawah tu ya. Ah, Okey. Ah, ah okay. okay. Bu, ini biuret. Ya, yeah, biuret. Ah. ah. juga untuk digunakan dua-dua ni digunakan untuk menyukat isi padu cecair. Ah, yang lebih yang lebih tepatnya pipetlah. Okey. Ah, okey. Kemudian Aha. saya ini glove cikgu glove. Ya. Ini glove. Sebagai seorang saintis, kita sepatutnya mengamalkan Aha. cara yang betul dalam mengendalikan bahan kimia. Betul tu. Ah, cara yang betul ialah bila nak mengendalikan bahan kimia, pakailah glove, Aha. sarung tangan. Okey. Baik, cikgu itu peringatan eh. Ya, bila Aha. nak me mengambil bahan kimia tak boleh guna tangan Tangan macam gini. Ah. Ah, tanggasa macam tak boleh. Ah, yeah. sebab lagi-lagi kalau kita memegang sesuatu aa, yang apa dia orang kata hmm. bahan kimia macam ni kan. Aa. Nampak tak yang logo tadi cikgu dah cakap dah boleh menghakis. Betul cikgu? Ya. Yeah. Menghakis. Hmm. Ah. Okey. Ah, kemudian cara pengendalian alat radas pun kena betul makmal hmm. ya. Macam contohnya sekiranya kita ada botol ni. labelnya di sini. Oh. Jadi cara nak pegang botol nak tuang uh, bahan kimia ni ah. label berada di tapak tangan. Oh label ah. berada di tapak ah. tangan. Ha, jangan eh. di belakang macam ni. Oh ha, kenapa tu? Tujuannya supaya bila kita tuang ah. tuang bahan kimia ah. ni penutup ni jangan letak macam ni atas meja. Eh, jangan bahaya. Ah, nanti mengakis lah. Betul. Ha, sekiranya bahan ni boleh mengakis, ah. ha, letak ah. macam tu Terbagi dan tuang. Dah tuang Aha. Ha, nampak bila dituang namp Aha. dia punya cecair itu tak adalah meleleh habis oh. label tu oh. dah tak nampak apa bahan kimia yang dalam ni Teknik-teknik wow. ah, yang betul juga perlu diikuti. Okey, ah, faham. Oh, patutlah kadang-kadang setengah label tu dekat botol tu cikgu kan? Ah. Kenapa dia macam ah. basah ah. je? Yeah. Lepas tu kalau dah ambil, ah. Ah. bahan kimia jangan tuang balik ke dalam botol yang sama. Botol oh. reagen tu tak boleh. Habislah tercemar semua bahan kimia dalam tu. Ah, ah. betul juga ah. Okay. cikgu kan? Ah. Okey, cuba. Ah. Kita tengok soalan ni. Ah, ha, ha. apa soalan cikgu eh? Ni simbol apa ni? Ini mudah meletup. Ah, ha, betul. Mudah meletup. Apa hmm. bahan tadi yang mudah meletup tu? Contoh ha, macam ada gas tu cikgu. Hidrogen. Hidrogen. Gas hidrogen, hmm. gas butana. Ah, ha, macam dalam eh uh, penunu bangsa tu gas butanalah. Hmm. Ah. Ha. Hmm. Kemudian okay. kita ada mudah meletup lagi. Ah, yang, tadilah, yang tadi lah, oh. yang tadi ini jawapannya. Okey, ini ah okay. simbol. Aha. Simbol? Ah, ini a uh, apa uh, radio radio aktif, aktif. Ha. ataupun uh, radiasi. Ah, bahan-bahan ha. yang mengeluarkan radiasi iaitu yeah. ah, ini dia hmm. bahan-bahan contoh-contoh bahan dia. Yeah. Okey. Okay. Seterusnya cikgu. Ha. Ah. Boleh lagi ni? Ah, boleh. Boleh. Ah ini baru je tadi saya ada cakap ah, cikgu. menghakis. Mudah menghakis. Ha ah, contoh bahan dia? Ah, ha Contoh bahannya? Ha. Ah? Banyak cikgu. Ha. Ah. Ah, ha seperti eh. yang tu. Sodium apa tu? Sodium hidroksida natrium hidroksida. Ah. Ah, alkali pekat. Okey. Okay. Baik. Cikgu. Ha Bagus saya rasa dah nampak ni. Macam-macam benda dah cik ciri ke arah saintis tu dah saya hadir. Saya bakal hadir. saintis, cikgu. Betul. Okey, kepada anda semua jangan ke mana selepas ini kita akan kembali lagi dalam Menengah Rendah. Oh, cikgu, saya boleh jadi saintis, cikgu. Boleh, eh? boleh. Saintis. Saya... So, KPM. Baik, masih lagi menyaksikan bakal saintis anda, Akmal Nazri, di dalam Menengah Rendah. Cikgu, saya Boleh? nak belajar lagi lah, cikgu. Boleh, Boleh. ke? Boleh, Akmal. Okey, jom. Ha, kali ini, saya nak tunjukkan ha, kuantiti fizik dan unitnya. Apa oh. kepentingannya? Apa kuantiti fizik ni? Okey, ha. katalah Akmal pergi ha, nak buat ha, kek. Okay. Nak buat kek. Biasanya, gula banyak mana sebut? Uh, berapa gram. Ah, ah itu kuantiti fizik. Oh itu jisim. Okay. Kalau zaman dahulu ah. mungkin nenek-nenek ah, kita guna cawan. Hmm. Sukatan cawan. cawan. Setengah cawan. Ah setengah cawan. Satu cawan penuh. Ya. Yeah. Oh, Apa okay. jadi kalau cawan saya besar, cawan makan kecil? Kek tu akan jadi lain cikgu. Ah <laughs> kan. jadi kek. Ah sebab itulah pentingnya kuantiti fizik oh. kepada para saintis. Okay. Sebab nanti Keputusan eksperimen, keputusan kajian akan digunakan di seluruh dunia. Bukan dia di, bersorongan diri saja. Seluruh dunia akan menggunakan keputusan ujian yang sama. Hmm. Katalah ahli farmasi ha. nak membuat ubat. Ha. Tiba-tiba sebut uh, satu cawan, dua cawan. <laughs> uh, jadi orang lain dah baca satu cawan dia besar mana. Ha. Ha. Jadi bahaya. pentingnya kuantiti fizik. Jadi okay. kita nak lihat lima kuantiti asas di tingkatan satu. Okey. Ah ha, kita ada panjang. Kalau dulu panjang apa? Depa. Depa satu depa satu ha. jengkal semua. Kalau tu. saya beli kain satu depa kalau ha. yang mengukurnya anak tokek kedai itu... agaknya ha. kain saya macam Ah singkatlah jadinya ha. kainnya. Ah ha. ha, kan? Ah ha. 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 sebab tu pentingnya ni. Okey, okay. panjang so uh, antara kuantiti asas kita ialah panjang. Mm -hmm. Jisim Masa, masa, suhu dan arus elektrik. Ini hmm. ha, kuantiti asas. Dan okay. unit SI ini, unit yang seragam yang digunakan oleh satu dunia. Unit SI, bagi panjang ialah meter. Betul. Bagi jisim ialah kilogram. Mm -hmm. ha, satu kilo gula contoh gitu kan. Mm -hmm. ha, masa, saat, suhu, kelvin. Yep. Tapi cuma biasa kita hari ini guna darjah Celsius kan. Mm -hmm. Dan arus elektrik. Ampere. Ampere. Ah, ampere. Bukan am, am, emperor. Ampere. Emperor. Itu lain. Itu EM. Ini AM. am. Ah, sebab murid dah jahat satu biasanya arus elektrik ni jarang sikit sebut. Okay. Kalau kilogram biasa dah betul. sebut kan. So, ah, ampere uh -uh. tu jarang sikit. Dan simbol-simbol hmm. simbol ni bagi mengelak kekeliruan ke jadi kena tahu simbol yang betul. Okay. M besar, M kecil. Kena tahu. Mm -hmm. ha? Kilogram kg. Ah ha, K kecil, hmm. kalau K besar nampak ada Kelvin. Oh. Ah ha, jadi kena betul simbolnya. Ha? saat okay. S ampere A besar. Okey, ini ialah lima kuantiti asas. Cuba Akmal sebut semula lima kuantiti asas. Kita ada panjang, jisim, masa, suhu dan juga arus elektrik. Ah, lima yang kita belajar. Yeah, Okey. Ya, PJMSA. Ah, wah, bagus tu ada formula hmm. Abang Akmal bagi. Okey. Yeah. Apa jadi Akmal sekiranya ukuran yang dibuat tu terlalu panjang? Besar terlalu, besar, terlalu besar, besar. Banyak sangat. Nombor sifar, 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 sifar. Okay. Ha? Okay. 10,000 km contohnya. Oh. Ha, jadi kita menggunakan imbuhan. Imbuhan. Ha, tapi berhati-hati imbuhan sains bukan hmm. imbuhan bahasa Melayu. Okey. Ah ha, nanti soalan sains tanya apakah imbuhan yang digunakan dalam hmm. ni? Murid pergi jawab ke dan an. Ke. Ha, imbuhan, ya. jangan salah. Ini imbuhan dalam sains. Hmm. Jadi kita ada giga sekiranya Aa, nilainya yang sangat besar guna giga. Betul. Mega, kilo, kilo, desi, senti, mili, mikro dan nano. Yang mana biasa yang biasa dengar yang mana satu? Ah kilo cikgu. Ah kilo biasanya dengar kilo kan. Betul. Jadi ini pengenalan yang pertama untuk murid tingkatan satu. ada mega, tapi sebenarnya bukannya benda yang yang asing eh. Mm -hmm. ha? Ah sebenarnya dia sudah digunakan cuma tanpa sedar. Oh. Ha, kan? Ha, nano, okay. mikro. Kita tak sedar kita sebenarnya dah gunakan itu. Ha, mili biasalah milimeter. Berapa milimeter? Ah ha, kan milimeter. Mm -hmm. Boleh lihat pada pembaris saja. Pembaris murid-murid itu -murid ada milimeter. Ya? Eh? Betul. Ha, jangan tak jumpa. Bukan sentimeter saja ada. Milimeter ada. Hmm. Ha? Ha, desimeter tak adalah pada pembaris kan? Ah, ha, kilometer dan tengok simbol-simbol simbol-simbol ni. Okey. Ah, ha, giga, G besar, mega, m. Hmm. Ha, giga ni kan biasa kita sebut gigabyte. Betul. Ah, ha, kan biasa sekarang bukan benda yang luar biasa. Hmm. Ah, ha, okey. Okey. Kilo, desi, senti tengok unit-unit dia ya, simbol-simbol dia jangan tukar. Ah, ha? ha, kilo k kecil, kalau k besar itu dah jadi Kelvin. Kelvin. Ah. Ha, mikro, lihat bagaimana simbol tu, mikro, nano. Hmm. Sekarang hmm. ni biasa kan, ya? peti ais pun peti, ada nano juga. N ha, uh, eh? Nanotech. Ha, menunjukkan saiz zarahnya yang sangat kecil. Oh nano tu tak. Okay. Tengok nilai dia. Oh. Ha? Sifar perpuluhan sifar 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 satu. Satu. Ah, ha, banyaknya dia punya sifar. Nah, itu maksudnya kecilnya saiz tu. Kalaulah ukuran contohnya virus. Hmm. Ah ha, sangat kecil jadi kita guna nano. Nano. Ah ha, saiz virus nano eh sangat kecil Jadi, kecil ni memang tak boleh dilihat dengan mata lah Betul. Kita kasar. Okey itu nilai bentuk piawai dan simbol-simbol uh -huh. dia. Ah ha, ini dipanggil imbuhan. Okey. Ah ha, macam mana Akhmal? Ya nilai uh, simbol imbuhan ni mungkinlah Barulah ah, eh, ah, barulah ah. Uh, didengari bagi murid-murid tingkatan 1. Ah, Akmal pun dah tingkatan satu dah lama eh Uff. lama itu ya lama yeah. tak Akmal? Ah, tak ada lama sangat ah, cikgu. Oh ya tak yeah. mengaku eh. Ya? Ah okey. Ah. <laughs> okey Akmal. Okey kita masuk seterusnya ah, ini dia. Ah ini dia kepentingan kenapa Ye. perlunya guna unit SI. Ah kenapa ah. cikgu eh? Dulu saya ada lihat satu dokumentari, lah. disebabkan uh, Uh, tidak menggunakan unit SI, uh -huh. satu kapal terbang terpaksa mendarat cemas. Oh. Ah uh, kerana apa? Salah pengiraan. Uh, ah yeah, ya salah. Salah um, salah uh, di silap komunikasi oh. bagi dia maksud dia seribu ha. ah liter ke apa bagi orang ha. lain seribu galon lain oh. ah disebabkan tu eh, bayangkan di, di udara lah. kalau di kereta tersadai tepi highway tak apa lagi betul ah, atas eh. nak tersadai kat mana? <laughs> okey ah, jadi itulah kepentingan unit SI bagi mengelakkan kekeliruan eh hmm. memudahkan ahli sains berkomunikasi sebab bukan malaysia je dan nak komunikasi dengan Amerika lah, UK lah dengan Filipina dengan semua eh. Betul. Memastikan keputusan suatu kajian adalah dalam unit yang sama dan membolehkan komunikasi seluruh dunia hmm. konsisten. Okey. Ha, boleh? Boleh. Akhman? Boleh cikgu. Okey. Ha. ha. Kalau Akmal boleh kita tengoklah satu contoh soalan. Okey. Ha. Antara yang berikut yang manakah kuantiti asas tadi? Ha, yang mana murid-murid hmm. pernah jawab angkat tangan? Oi, cikgu. Ha? Ramai murid-murid nak angkat tangan ha? itu, cikgu. Sabar-sabar, saya pilih daripada yang Perak tu. Okey, ha. Jawapannya apa? Cikgu, ha? dia tak tahu cikgu. Dia Alah. angkat tangan, dia tak tahu. Bila masa? Ha, masa. Ha. GC masa. Yeah. Suhu. Ma. Ha, okey. Okey. Baik. Ha. Oh, rajah menunjukkan sebuah padang. Okay. Apakah kuantiti asas yang terdapat Kita nak ukur apa ni pada padang Kalau padang Aha. ukur apa Panjang cikgu Ya panjang hmm. Kita ukur panjang ha, Itu kuantiti asas ya. Okey okay. Itulah Bagus dia cikgu Bagus Ahmad Saya Ada. tengok padang bola ni Saya nak pergi main bola kejap Boleh cikgu Boleh Saintis boleh Ada di padang pun <laughs> boleh jadi saintis Baik kepada anda semua Selepas sini kita akan kembali lagi Dalam Mendengar Rendah KPM. Okey, masih lagi menyaksikan mendengar rendah bersama dengan saya Ahmad Nazri dan juga cikgu kita, cikgu Azrina. Cikgu, yeah. sebagai saintis muda ni kan, yeah. saya rasa nak belajar banyak lagi lah cikgu. Saya rasa macam tak cukup boleh, lah boleh, cikgu. Boleh, boleh, boleh. Ha, ya. Ha. Ini apa depan mata ni? Okey, jadi kita nak tengok penggunaan alat pengukur. Tadi oh. kan kita dah tengok uh, lima kuantiti asas. Ha. Ada jisim, mm -hmm. ada panjang, mm -hmm. ada suhu, masa, Better. ada arus elektrik. Mm. Jadi apa alat-alat yang digunakan untuk mengukur lima kuantiti asas tu? Ah, ah lah. Kan, kenalah tahu. Okay. Ha, ini penting dalam penyelidikan kita nak memilih alat yang betul untuk mengukur supaya ukuran kita jitu dan tepat. Hmm. Ha. Hmm. Okey, mari okay. kita Okey, jom kita lihat kalau panjang, uh -huh. kita ada pita pengukur. Pita pengukur. Oh, ini juga. Yang bulat. Ha, pita oh. pengukur. Okay. Ha, panjang eh. eh. Tapi kalau panjang tu pendek sahaja, setebal sehelai kertas. Boleh ke guna pita pengukur? Tak boleh cikgu. Ah, tak boleh lah pula kita ada mm -hmm. apa situ? Ni. Mikrometer atau itu angkut vernier. Oh. Ah, dua-dua tu angkut vernier. Kan? Dua-dua angkut vernier, okay. satu digital yang lebih tepatlah. Haa. Ah, Angkut vernier digital tu. Ah, lebih tepat. Okey. Okay. Aha. Untuk mengukur ke, ini diameter ah ha, mengukur diameter bika, diameter guli. Hmm. Okey, itu. Okay. Kalau nak ukur ketebalan kertas saya sebut tadi, uh -huh. kita ada tolok screw mikrometer sebelah angkut vernier tadi. Ya, yeah, dua tu tolok screw mikrometer. Oh. Satu tu digital, ah okay. ha, lebih tepatlah sekarang kan. Ini inovasi oh. sekarang. Aha. Ha Ah jadi tak perlu dah ah ha, mata tu nak kecil besar kecil besar terus ha. dapat dia punya nilai dia ini yang digital okey ha, allah so itu selain daripada pembaris biasalah hmm. ukur panjang yang guna pembaris semua tahulah kan betul betul ha, so itu alat-alat untuk mengukur panjang hmm. okey hmm. kemudian okay. untuk mengukur jisim hmm. kita ada neraca tuas ini ha, dia neraca tuas dan neraca tiga alur Okay, dan penimbang digital saya tak bawa hari ini. Penimbang digital. Okey, yang okay. ini adalah neraca tuas. Tuas. Hmm. Ah, ha, yang ini neraca tuas. Hmm. Yang warna biru ni merupakan neraca tiga alur. Ha, hmm. nampak ha. kan? Kena murid -murid kena semua. tahulah teknik nak mengambil bacaan tu macam mana. Ah, ha. ha. ini dia neraca okay. tiga alur. Untuk mengukur jisim. Okey. Ha. Hmm. Alright, cikgu seterusnya. Seterusnya, untuk mengukur masa. Ha. Ha, masa. Guna apa tu? Dalam kan suka sukan sekolah kan, berlari, ah ha, ukur apa? Ini cikgu, jam, macam biasa stopwatch. Ya, jam randik. Ya. Yeah. Ha? Mengukur ha. jam randik. Ah ha, itu yang jam randik digital. Okey, ha. nampak tak? Cikgu yang tengah-tengah tu yang besar tu. Ah ha, itu jam randik. Am ha. Zaman dahulu dulu Ah oh. <laughs> ha, nampak clear besar. Saya suka guna yang tu. Ah oh. ha, jelas nampak kan? Ah ha. okey jangan okay. juga. Ah ha, bagi kanak-kanak yang baru nak berkenalan dengan alat eloklah yang besar-besar tu. Ah oh, yang ni kan? Ah ha. ha. okey okay, seterusnya untuk suhu. Hmm. Kita boleh guna kalau suhu bilik kita guna termometer makmal. Termometer. Ah ha. makmal. termometer makmal cuba angkat termometer yang dalam plastik ni. Ah okay. ha. tapi ini termometer dia. kita ada dua. dalam dia sama ada mercury atau etanol. Yang mm -hmm. warna kelabu tu mercury. jadi kenalah a uh, dikendalikan dengan berhati-hatilah. Mercury, yang kita ni. dah belajar tadi. Ha eh. Betul. Haa. Bahan yang uh, boleh menyebabkan maranse juga Betul. eh okey. Ha kalau uh, menyukat suhu badan. Ni cikgu. Ah termometer klinik. Ha termometer klinik. Okey, okay. ha, ini saya pasti ramai orang tahulah. Ha, ha. Kan dan It, juga fungsinya. Ya, yeah, kan. Ha. Baru ni kita kan biasa a uh, termometer digital. Ah, to ni digital. Senang. Ha. Kan? Lalu kat shopping tu terus tak payahlah a letak bawah lidah. Ha, kan? Letak letak dah. ha, kan? Ha, ha, senang. Letak je kat dahi. Ha, itu ha, dah. Kita dekat kerja dengan termometer. Okay. termometer digital. Ini semua alat untuk menyukat suhu. Suhu. Ha. Okey, seterusnya cikgu. arus elektrik. Ha. Kita oh, guna emitter. Emitter. Hmm. Ha, dan juga sekarang yang bagusnya sekarang dengan inovasi, saintis-saintis adanya emitter digital. Okey, ha. ini yang digital. Ha. ini yang yang biasa lah kan? Yeah. Ha. Ah ha. ini emitter yang ini digital punya. Ha. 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 okey. Oh mudah sekarang cikgu ya? Yeah betul. Ha. Ha. Senang ha. sekarang kan? Okey. Ha. ha. baik. Ha, ada satu lagi alatnya untuk menyukat uh, isi padu tadi, isi padu cecair. Ini dia. Ya, eh? oh. Jadi menyukat gu, nak gunakan alat-alat ni perlulah teknik yang betul. Ya. Yeah. Bagi mengelakkan ralat bukan lalat Haa. tapi ralat. Ha contoh nak su sukat isi padu tu abang Akmal tu tengah Haa. buat menyukat isi Nampak padu cecair. Hmm. Ia. Dia kena Haa. apa cikgu? Berserenjang aras mata dengan aras air tu mestilah berserenjang. Ah oh. begitu okey Akmal. Hmm. Okey. Okey ke, cikgu? Okey. Okay. Okey kan cikgu? Sudahlah tu sudah. Okey. Ah okay. itu ialah teknik yang betul. Kenapa Haa. kita nak mengelakkan ralat ni berlaku? Ha? ha, kenapa cikgu? Ha, ralat, ralat tahukah ralat tu apa? Ralat ni macam saya ralatlah hari ha, nak buat kerja cikgu. Oh, itu. Ha, itu itu ralat dalam perbualan biasa harian. Ha, ha. Ini ralat dalam mengambil pengukuran ya. Kita oh. ada ralat sistematik okay. dan ralat rawak. Ah, ha. ha, ralat sistematik tu sama ada ralat sifar uh -huh. ha, atau ralat disebabkan oleh alat pengukuran. Hmm. Ralat sifar ni maksudnya ha, contoh katalah kita penimbang ya, okay. penimbang belum kita naik lagi atas penimbang dah menunjukkan bacaan kan oh. ha, sebab itulah bacaan berat kita jadi tak betul tu oh. ha sebab dah ada ralat pada alat pengukur ha ya itu ialah ralat sifar okay. jadi kita saintis tak nak ada ralat-ralat ni kita hmm. nak minimalkan semua ralat-ralat ni hmm. okey kemudian kita ada ralat rawak Ah ha, iaitu ralat parallax ah uh -huh. ha, seperti yang abang Akmal tunjuk tadi uh -huh. mata mestilah betul pada kedudukannya uh -huh. eh salah teknik uh -huh. ralat rawak ni disebabkan oleh uh, kesilapan. manusia Oh kesilapan manusia okay. salah teknik mengambil teknik yang tak betul eh kecuaian ha. pemerhatilah buat eksperimen sambil berborak-borak jadi tengok lebih kurang ah ha. ha, itulah kecuaian pemerhati okey ha, kalau ralat sistematik tadi disebabkan oleh alat pengukuran. Oh. Macam mana alat boleh buat salah? Kadang-kadang ha. kalau kita tak reset ke apa ke kan? Ah, ha. lagi pun mungkin kita yang pilih alat yang salah. Oh. Ah, ha. eh, kita perlulah pilih alat yang betul. Contohlah, eh, contoh hmm. kalaulah kalau kita nak mengukur skrin TV ni, apa ha. alat yang sesuai? Yang ini alat ha. yang sesuai cikgu. Panjang TV ha. Ah, ha. kita pakai inilah lah cikgu. Ah, ha. kita pengukur ha. kan yang sesuai. Jadi kalau kita memilih alat yang tidak sesuai, mungkin murid-murid mungkin ada pembaris yang pendek, alat tu tak sesuai. Jadi berlakulah oh. ralat sistematik. Oh. Ah, ha. Okey, eh? cikgu. Oh nasib okay. baik saya pandai macam mana nak ni balik. Ya. Yeah. Okey. <laughs> Okey. Ah ha, sebelum mengambil ukuran menggunakan alat-alat ni, mm -hmm. eh antara perkara yang perlu dibuat oleh saintis ialah menganggar. Menganggar. Ah ha, kena anggar dulu. Sebab oh. kita sebab kita nak nak pilih alat yang betul jadi kita kena anggar dulu. Ah contoh cubalah Akmal anggar berapakah tinggi lebar lebar hmm. skrin TV ni. Ah. Angga. Oh, anggara. Angga, Anggar, Oh, angga. ini ha. Nah. orang kata kadang oh, tiga kaki, empat kaki, lima kaki macam itulah. Cik ah, cik. ah, tapi itu bukan unit SI. Bukan. Nanti keliru. Guna ah. unit SI meter. Agak-agak berapa meter? Ini ada dalam lapan uh, kali enam meter lah kot, uh, ah. cikgu. Ah. Okey, Akhmal. ha. Ah. Jadi kalau lapan meter, enam meter ah. panjangnya, Akhmal. Satu oh. meter banyak ni. Oh. Ha. Ah. Ah. Sebab, meter, tu, cikgu. sebab tu pentingnya menganggar. Oh. Ha. Ah. Jadi kalau kita Tahu panjang dia 1 meter ke ha, ha. kita pilihlah alat yang betul ha. kalau panjang dia 8 meter tak ha. bolehlah pilih pembaris yang oh. pendek ha okay. kan ha. so Baik. pemilihan alat untuk mengelakkan ralat ah. ha okey faham tu okay? hmm. okey okay. seterusnya kita lihat ha okey ha. latihan sikit Tengok test sikit Akmal ni. Boleh. Ha tu mata yang cantik tu Rajah menunjukkan tapi ni Aini ya. Ah. Mengambil ukuran panjang batang pensel. Aha. Ha betul ke Aini ni? Salah mata. cikgu. Ha kenapa? Sebab mata dia tak selari cikgu. Ha, Mana boleh berdiri atas? Tak boleh. Serenjang kedudukan mata yang tidak serenjang. Ini salah teknik. Eh? Betul. ini kecuaian pe pemerhati yang membuat eksperimen itu. Ah hmm. kita nak jadi saintis tak nak ada cuai-cuai ini. -cuai ha, tak, tak nak ada ralat-ralat. Ralat-ralat ini ralat tak nak. Okay? Hmm. Ah ha, kemudian, ah bagus ya Akmal. Ya? Eh? Okay. Ah ha, kedudukan mata yang tidak serenjang dengan skala bacaan. Hmm. Okay. Seterusnya. Ha, okay. Ah ha, ni apa? Cuba bagi nama dulu. A tu apa tu? Pembaris. Pembaris. B tolok? Tolok. Skru? Tolak tolok skru. Mikrometer. Mikrometer. Ah ha, dan C tu ialah pita pengukur. Ya. Jadi hmm. antara alat pengukuran berikut yang mana yang paling jitu? B cikgu. Ah ha, tolok skru mikrometer. Betul ha toh. bagus Tania Ahmad. Ha. Cikgu, cikgu tapi sebelum tu mungkin ada murid cikgu yang ha. paling jitu tu apa maksudnya? Paling tepat paling bacaan tepat. dia. Skala-nya yang paling kecil boleh dibaca hingga skala yang kecil. Kosong sifar, pulang sifar, sifar, banyak sifar. Ya, ni. itu yang dimaksudkan Aa. yang paling jitu. Mungkin Aa. ada murid yang paling jitu tu dia kurang faham kan. Jitu Aa. tu apa? Jadi maksudnya adalah yang paling tepat. Betul cikgu? Aa. Macam pembaris. Pembaris hmm. boleh baca hingga... Satu milimeter, kan? Ah, satu ha, milimeter. Tapi kalau tolak screw micrometer kosong, pula yang kosong kos. Ah, ha, so banyak 1. kosongnya. Jadi okay. lebih tepat. Ah, ha, itu dia. Okey. Ha, Dan, ha, jawapannya adalah tolol screw micrometer. Ha, Okey. Okay. Nama dia tolol screw micrometer. Okey. Baik. Ha, Okey. Tajah okay. ha, uh. menunjukkan alat untuk mengukur panjang. Okey ada pembaris, uh -huh. ada pita pengukur, uh -huh. ada angkup vernier. Dan ada X. Oh. Ha, cadangkan alat X. X tu cikgu eh? Uh -huh. ah, cikgu ada sebut tadi. Ya. Yeah. Yang panjang tu cikgu. Yang tolok. To, tolok uh, ni tadi ya. Ah, uh, uh, tolok screw. Tol, tolok screw. Mikrometer. ada yang digital juga kan yeah, cikgu? Ya betul. Ha, ah. ada digital. Tapi kalau kita nak mengukur uh -huh. uh, lengkung Oh, lengkung. lengkung? Ah ha, macam contoh benang ke oh. yang Ah ha, uh -huh. kita boleh guna uh, bukan uh, lengkung macam line eh okay. kita boleh guna benang dan pembaris. Pembaris. Ha, okay. jadi kita nak ukur apa nak pilih alat yang mana mm -hmm. ikut apa yang kita nak ukur sekarang. Betul tu. Ha. Okey, cikgu. Ha, ha, Terima kasih banyak-banyak, cikgu. Sebab kata kita nak berhenti rehat dulu, cikgu. Oh, berhenti rehat dah, ya. Semang ha. Semang. Semang. <laughs> cikgu nampak dah. Dia dah pasir lagi mengajar kepada anda semua. Tapi, ha. nak berhenti rehat dulu. Selepas ini, kita akan kembali lagi dalam Menengah Rendah. Oh, pakai ini, Cikgu. KPM Baik, masih lagi menyaksikan Mendengar Reda bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Azrina kita Cikgu, kali ya. ini Cikgu nak kongsikan Apa pula dengan murid-murid dekat rumah tu Cikgu hmm. Ha, Akmal Kita dah lihat, lihat radas Dah Aha. tengok, um, Teknik-teknik pengukuran, alat-alat pengukuran. Betul. Mesti mestilah akhirnya akan buat eksperimen kan? Yeah. Ha, tetapi apakah kemahiran-kemahiran yang perlu dalam menjalankan eksperimen? Ah, oh. ha, kita nak lihat langkah-langkah dalam penyiasatan saintifik. Okey. Ah, ha, jadi yang 12 kemahiran proses sains yang murid-murid perlu tahu. Ha perlu buat dengan betul lah memerhati uh -huh. mengelas maksudnya uh -huh. katalah diberi empat bahan kimia boleh uh -huh. mengelas ha, gelaskan bahan-bahan kimia ni kepada asid alkali ha, okay. ha ini mengelas mengukur menggunakan nombor membuat inference uh -huh. ha, sekiranya nampak gelembung-gelembung gas tanpa warna apa inference apa agak-agak gelembung-gelembung gas tu gas hidrogen uh -huh. terbebas ke gas uh -huh. oksigen ke ha itu membuat inference meramal sebelum dapat keputusan kita dah boleh ramal. Hmm. ini sepatutnya pertukaran warna dari warna perang kepada tanpa warna kita dah boleh ramal dah. nanti tiba-tiba kita tengok eh warna hijau kepada ah jadi hmm. kenapa berlaku macam tu? Ah jadi tak adalah eksperimen kita tu lari sangat kita dah boleh meramal, berkomunikasi. Hmm. Hmm. Kemudian kita ada mendefinisi secara operasi okay. mentafsir data mm -hmm. mentafsir data ni biasa dibuat dalam bentuk jadual dan bentuk graf mm -hmm. persamaan mm -hmm. mengawal pemboleh ubah kita ada tiga pemboleh ubah iaitu pemboleh ubah yang dimanipulasi pemboleh ubah yang bergerak balas mm -hmm. dan pemboleh ubah yang dimalarkan mm -hmm. ha kemudian membuat hipotesis mengeksperimen hmm. dan menggunakan perhubungan ruang dan masa. Hmm. Jadi ada 12 kemahiran proses sains. Ya, murid-murid perlu tahu murid-murid nak murid -murid jadi saintis nanti kan? Betul. Macam Ab abang Akmal ni. Mm. Ah, ha, jadi mestilah semua kemahiran proses sains ni betul dan difahami. Okey. Okay. Hmm. Kemudian, hmm. Ini dia. Ah, ha, kaedah saintifik nak menjalankan sesuatu eksperimen. Mestilah kita kenapa kita nak buat eksperimen tu? Ha kenal pasti masalah. Sebenarnya kita nak kaji apa? Oh. Ha, kan kenal pasti masalah. Tak adalah kita tiba-tiba duduk nak buat jelah nak ayun-ayun jelah. Ah, ha, kan mesti kenal pasti masalah. Apa yang kita nak kaji sekali? Yeah. Membina hipotesis. Hipotesis ni ialah hubungan antara pemboleh ubah yang dimanipulasi mm -hmm. dan pemboleh ubah yang bergerak balas, eh. Okay. Mengawal pemboleh ubah ada tiga yang disebutkan tadi, pemboleh ubah merancang eksperimen. Mm -hmm. Dalam merancang eksperimen ni kita dah aa, tentukan kita nak guna radas apa, kita nak guna bahan apa. Contoh, kalau kita nak buat eksperimen mengkaji aa, faktor suhu dalam mm. keterlarutan gula dalam air. Mm. Jadi, apa agaknya aa, radas yang nak digunakan untuk mengukur? Kita nak kaji faktor suhu. Oh. Eh, apa radas oh. yang perlu ada? Nak ukur suhu, mestilah ada termometer. termometer. Aa, jadi, kita dah ...dah rancang dulu apa radas-radas hmm. yang perlu ada... Ha, ...dalam menjalankan eksperimen. Oh, Kemudian kita okay. pun jalankanlah eksperimen. Ah. Ha, dalam semasa menjalankan eksperimen... ...kena pastikan langkah berjaga-jaga. Oh. Ha, Langkah-langkah keselamatan. Okay. Ha, semua perlu diambil kira. Hmm. Ha, kita tak naklah masa menjalankan eksperimen. Ha, tak tengok label bahan kimia. Jadi pakai buka je penutup dan tiba-tiba... ...uap dia keluar itu bahan merangsang. Oh, ha, ah dah sesuatu pun ah ha, kan jadi mengelakkan kemalangan. Eh langkah berjaga-jaga dijalankan hmm. supaya nak dapatkan bacaan yang jitu. Ha hmm. eh so, ha, eksperimen ni akan digunakan mungkin sebagai satu rujukan bagi orang lain. Yep. Ha? Lagi kaedah saintifik Hmm. mengumpul data. Oh. Kita dah buat-buat eksperimen, kita dapatlah data dia. Betul. Ha, jadi mengumpul data ni biasanya dalam bentuk jadual. Hmm. Okey. Kemudian dah dapat data, menganalisis dan mentafsir data. Biasanya dibuat dalam bentuk uh, graf, uh, dalam bentuk uh, persamaan kimia, hmm. okey. Membuat kesimpulan dan akhir sekali menulis laporan. Oh. Penting menulis oh. laporan ni, ya. Ah, ha, penting sebab katalah ini eksperimen ini menghasilkan sesuatu yang oh belum pernah ada orang lain buat. Ah, ha, ha. ha, jadi laporan tu boleh menjadi rujukan bagi orang orang yang selepas yeah. itu. Kalau tak ini okay. akan jadi sia kan cikgu? Ha, ah yeah. ya. Eh, hmm. jadi dalam menulis laporan, apakah format menulis laporan? Apa yang perlu ada dalam laporan tu? Hmm. Ah, ha. eh, so antara format yang perlu ada, hmm. ha, ni ya, eh? pernyataan masalah, eh, hipotesis kena ada, tujuan. Hmm. ...pemboleh ubah bahan dan radas eh prosedur memerhati pemerhatian keputusan analisis dan tafsiran data dan kesimpulan hmm. eh jadi bila orang baca kita punya report laporan eksperimen oh kita tahu akhirnya apa uh, bagaimana suhu mempengaruhi keterlarutan garam dalam air contohnya oh suhu yang hmm. tinggi garam cepat larut hmm. suhu yang rendah lambat garam larut ha kan walaupun nampak macam simple je garam je pun dengan air je ha, tapi itu merupakan satu eksperimen eh ha, dan langkah laporan eksperimen mesti ada semua ni ah, ha ah. ni contoh saya ada di sini okay. satu laporan eksperimen hmm. nampak eksperimen ayunan bandul eh yep. nampak ada pernyataan masalah hmm. bagaimanakah panjang bandul mempengaruhi uh, masa satu ayunan lengkap okey ...hipotesis hmm. ada eh kemudian ada mengawal pemboleh ubah kena decide lah apakah pemboleh ubah boleh hmm. ubah apa pemboleh ubah dimanipulasi. manipulasi hmm. apa pemboleh ubah yang bergerak balas yang dimalakan eh? Sebab, yang malang ni supaya tak mengganggu keputusan eksperimen tu okey uh, merancang eksperimen jadi kita senaraikan bahan dan radas uh, dalam merancang eksperimen kemudian uh, mer menjalankan eksperimen. Ha, hmm. Hmm. prosedur lah. Prosedur-prosedur. Supaya bila sekiranya prosedur kita tulis tu, hmm. katalah uh, kelas sains sebelah, kelas sebelah nak menjalankan eksperimen yang sama. Prosedur hmm. yang sama boleh diikut. Oh. Ha, kat, uh, supaya tak adalah orang ni buat prosedur uh, panjang bandar tu 50 yang ni kurang 45 yang lain-lain. Hmm. Ha, jadi perlu perlu ada uh, prosedur yang betul. Okey. Kemudian nampak ni, data, mengumpul data dalam bentuk jadual. Kemudian mentafsir data, contohnya membuat graf. Okey. Kemudian akhir sekali kesimpulan, membuat kesimpulan. Apa kesimpulan daripada eksperimen yang kita dah pun jalankan? Jalankan. Ini contoh laporan-laporan. Wow. Ha, banyak nak benda ni nak jadi saintis ni kan? Hmm, betul ha. cikgu. Ah. Okay. Ha, so kita okay. ada ni. Bandul dah ada kat sini ni. Huh? Ha? Ah, ni ada bandul ni. Takkan kita nak tengok aje? Ah, ha, mestilah nak buat eksperimen. Ha, Cuba uji kaji ambil ambil jam randik. Okey. Ah. Ha. Sudah cikgu? Okey. Jadi kita perlulah mula-mula mengenal pasti apakah masalah ni ni. Kita nak kaji apa ni? Oh, ha. ini kalau saya tengok masalah dia cikgu eh. Ha. Tak ada masalah. Oh, okey, Asma tak ada masalah <laughs> ya. Ah, ha. kita nak kaji bagaimanakah panjang bandul mempengaruhi masa yang diambil untuk ayunan. Oh, okey. Ha. Eh? Jadi, yang kita dah belajar tadi, panjang, perlulah gunakan alat-alat pengukuran yang betul. Hmm. Ha. janganlah panjang macam ni kita gunakan Pembaris. Ah, pembaris satu meter. Ah, panjang sangat. Eh? Ataupun panjang ni gunakan um, apa pita pengukur hmm. ah, yang sesuai. Pilih alat yang sesuai. Okay. Panjang. Okay. Um, uh, kemudian, ha. ah, kita nak ukur apa sekarang? Masa. Masa. Jadi, apa? Radah sepuluh ada alat pengukur? Perlulah ada jam randik. Hmm. Ah, kita tentukan uh, dalam merancang eksperimen. Tentukan apa benda, apa alat-alat yang kita nak guna. Tali. Hmm. Eh ha? bandul okay. jam randik okey pembaris hmm. okey so kita dah ada semua alat-alat ni okey ha cuba kita buat uh, jalan ke eksperimen ni uh, satu ayunan bandul ni hmm. dikira bermula katalah saya lepas dari sini Aha. ke sana Aha. dan ke sini semula baru itu satu. baru kira satu ah, ha betul ha? kemudian kita nak elakkan kecuaian Pemahati. Mm -hmm. Maksudnya janganlah saya lepas Akmal duk berborak apa tu. Oh oh okey. ah, ha, kan. Mestilah serentak. Serentak. Okey. Boleh kita mula. Okey, ini saya tekan lepas S tu serentak. Saya sebut mula. Okay. So, Akmal pun mula. Okay. Satu, dua, mula. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Stop. Ah. ah. dapatlah bacaan. Dapat cikgu. Ya, eh. cara membaca teknik membaca radas tadi kita dah sebut jangan uh, sengit kan? mestilah hmm. aras mata tu hmm. a ah, serenjang dengan skala a ah, kemudian Record uh, rekod mesti hmm. merekod dalam bentuk jadual seperti ini. Hmm. Dan kalau kita lihat jadual ni diulang. Oh. Diulang tiga kali. Betul. Ah kenapa perlu ulang? Ah ha, ini untuk mengatasi ralat lah. Oh. Ah ha, ralat yang disebabkan oleh kecuaian pemerhati. Ha alat tu tadi patutnya ha, kita hmm. dah pilih tak ada ralat sifar. Alat ni betul elok. Hmm. Ah ha, okey semua yang kita dah belajar tu digunakan dalam menjalankan eksperimen. Oh. Jadi okay. bila dah dapat keputusan ha, kita buatlah analisis data. Oh. Ha faham Muhammad dan seterusnya seperti itulah cikgu aa, kan buatlah kesimpulan iya yeah. okey okey macam so, mana ni ha. ha boleh dah ni boleh cikgu boleh boleh jadi dah ni boleh jadi saintis cikgu ha cuba kita tengok ni saintis Akmal oh. ni okay. boleh tak jawab soalan saya ha. sekarang ni ada soalan soalan aa. apa tu cikgu aa, ini kan langkah-langkah oh aa. tadi kita dah belajar dah ya yeah. so kita ada sini mengenal pasti masalah mm -hmm. aha aha Merancang eksperimen, mengumpul data, menganalisis dan menginterpretasi data, ah, eh, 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 eh. dan menulis laporan. Ah, ah apa yang ehem tu? Aham, aham. Aha, cuba aku okay. jawab tu. Uh, kalau kita paling hari kat sini eh, yang pertama kita kena mengenal pasti masalah, cikgu. Yeah, yeah. Lepas tu kita dah tahu dah masalah, kita kena buat hipotesis, betul tak cikgu? Ah, betul Akmal, buat hipotesis dulu. Ah, uh, okay, okay. saya tulis kat sini kena supaya tulis. saya tak lupa cikgu. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay. Nanti kan bertukar, uh, membuat hipotesis. Membuat hipotesis. Hipotesis. Hmm. Okey. Ah, oi cantiknya tulisan saintis muda ni cikgu. Okey. Oh. Okey. Dan seterusnya. Ha, ah. Dah buat hipotesis? Apa okay. step seterusnya? Langkah seterusnya? Oh, uh, mengawal pemboleh ah, ubah. Pemboleh ubah. Ha. Mengawal pemboleh ubah. Kita ada tiga pemboleh ubah pemboleh ubah yang dimanipulasi betul pemboleh ubah yang bergerak balas Aha. dan pemboleh ubah yang dimalarkan Iya. aa ha, mengawal pemboleh ubah kemudian kita pun rancang eksperimen aa ha, ini dia ha. lepas tu kita kena rancang eksperimen kita kena kumpul data data tafsir data, data kemo analisis dan dasar data, data. Hmm. sebelum kita nak buat laporan kita kena buat kesimpulan dulu ha, cikgu apa kesimpulan daripada eksperimen tadi kan jadi kenalah menulis kesimpulan yeah. membuat kesimpulan membuat kesimpulan hmm. ya yeah. ha ini dia ha dah cikgu dah yeah. siap dah tengok cek sikit betul tak ni okey kita tengok okay. dulu betul ha. tak Ah uh, masalah, betul. Hmm? Lepas tu kita membuat Dua hipotesis. Betul. Tiga betul. Mengawal pemboleh ubah, hmm? merancang eksperimen, okay. mengumpul data, menganalisis dan menginterpretasi data uh, okay. dan juga membuat kesimpulan uh. dan akhirnya menulis laporan. Ah, uh, semak. Okey, okay. betul semuanya. Tahniah saintis Akhmar. Alhamdulillah. Akhman. Terima uh, kasih cikgu. Bolehlah, huh? Jadi saintis. Ya. Ha? Yeah. Ha, boleh boleh. Ada ciri-ciri saintis tu telah pun ada. Ha. Okey. Okay. Baik cikgu. Ha. Saya pasti kita dah banyak dah belajar kan yeah. ha, di dalam mata pelajaran sains kali ini. Mungkin cikgu boleh berikan rumusan secara ringkas dan pada cikgu silakan. Okey. Jadi kita dalam menjalankan ah mm -hmm. uh, Sebelum akhirnya kita menjalankan eksperimen, uh -huh. pelbagai uh, step yang kita perlu tahu, uh -huh. mengenal pasti radas, mesti boleh memilih radas-radas yang betul, alat uh -huh. pengukuran yang betul, uh -huh. uh, untuk mengelakkan um, eksperimen kita tu um, uh -huh. ter, apa keputusannya tidak relevan. Ah uh, mengelakkan ralat daripada berlaku. Betul eh, tu cikgu. Nah. Okey cikgu saya pasti kalau guru-guru ataupun mempunyai apa bahan rujukan tu dekat mana cikgu? Dekat portal mana tu? Di portal Delima 5 KPM. Di portal Delima 5 yeah, nah. Okey, baik. Terima kasih banyak kepada cikgu Azlina kasih, di atas tujuan suhu ajar tersebut dan tak lupa juga kepada juru bahasa isyarat kita cikgu Kulina dan kepada anda. Terima kasih kerana telah memberikan tumpuan yang sepenuhnya di dalam kelas kita kali ini. Kita akan jumpa lagi dalam menengah rendah seterusnya. Saya Akman Nazri. Assalamualaikum. Bye bye.